surat demi surat telah pun dihantar. Lebih 400 hari tetapi bantuan daripada kerajaan ke pusat imat kepada Parlimen MUA RM0 Malaysia. Kalau tak nak kasih, cakap je dalam Dewan ni tak nak kasih. Jangan bermuka-muka di luar kata lain, di dalam kata lain, di luar kata lain lagi. Saya jumpa satu komen yang tanya soalan yang sangat bijak dan semua rakyat Malaysia sepatutnya berfikir dan bertanya soalan yang macam ni. Uh, komen tu tanya, kalau pembangkang tak dapat peruntukan, tapi duit peruntukan tu pergi mana? Okay untuk pengetahuan semua Untuk kawasan-kawasan pembangkang -kawasan Tak kiralah dekat peringkat parlimen ke Dekat peringkat don ke Kerajaan dia tak boleh lah Dia kata dia tak nak bagi bajet Dekat kawasan tu Dia kena bagi bajet juga Sebab apa kalau ada masalah Dekat kawasan tu Ada pembaikan nak buat Apa nak buat Memang kena buat dan perlukan bajet So apa yang masalah sekarang ni adalah Kerajaan tak nak bagi bajet tu Tak nak bagi peruntukan tu Kepada orang yang rakyat kawasan tu dah pilih Jadi apa yang dia buat dia lantik apa yang dipanggil jawatan penyelaras Penyelaras parlimen lah, penyelaras don lah dan sebagainya Dan semua peruntukan tadi ni disalurkan kepada Kawasan parlimen dan kawasan don melalui penyelaras ni Siapa penyelaras ni? Tak tahu Berapa gaji dia? Tak tahu uh, Diorang latar belakang dia apa? Tak tahu Macam mana diorang dilantik? Tak tahu Ini masalah dengan uh, sistem melantik penyelaras ni Kita tak tahu mereka ni siapa siapa bos mereka, mereka kena jawab kepada siapa, adakah dana-dana yang diberikan kepada mereka di audit. Benda ni semua kita tak tahu. Sebab tu kita pelik bila kita dengar kerajaan ni kata dia nak mengutamakan tata kelola yang baik. Sebab ini bukan satu contoh tata kelola yang baik. Ini contoh tak tahu. Bukan tata kelola tapi tak tahu nak buat kerja dengan betul. Sebab apa? Sebab in the end, kalau dana tu disalurkan kepada wakil rakyat yang rakyat kawasan tu pilih, rakyat ni kan tahu nak cari siapa, kalau peruntukan tu tak dibelanja dengan baik, rakyat tahu nak cari siapa. Rakyat tahu pejabat parlimen, ahli parlimen dekat mana dan sebagainya. Orang-orang yang tadi ni, penyelaras-penyelaras ni, dilantik berdasarkan parti politik. Jadi apa yang dia buat, dia ambil orang-orang dari parti dia, dia taruh dekat situ, dia jadikan penyelaras. Dan orang ni diberikan dana untuk konon-kononnya buat kerja lah dekat kawasan tu. Jadi dia lah orang yang paling baik, dia lah contoh terbaik dan sebagainya. Sedangkan dia tadi ni buat kerja ni menggunakan dana rakyat dana rakyat yang kerajaan salurkan kepada dia yang kita tak tahu accountability dia bagus ke tak bagus pun. Dan yang lebih parah lagi adalah adun-adun pembangkang ataupun mungkin ahli parlimen pembangkang juga menghadapi masalah ni yang mana mereka tak akan dijemput untuk masuk ke dalam mesyuarat jawatan kuasa pembangunan daerah. Dalam jawatan kuasa pembangunan daerah ni ada ada Datuk Bandar, ada pegawai daerah, ada pengarah JKR, ada uh, majlis bandaraya, semua ada kat dalam tu lah. Dan dalam tu akan dibincangkan masalah-masalah yang ada dalam kawasan yang nak kena diselesaikan. Dan masalah yang diselesaikan ni bukan hanya menggunakan dana yang ada ataupun dapat kepada ahli parlimen ataupun adun pembangkang. Masalah-masalah ni juga diselesaikan menggunakan dana pegawai daerah, majlis bandaraya, menggunakan dana-dana mereka ni semualah bergantung kepada ini adalah tanggungjawab siapa untuk selesaikan. Tapi adun-adun pembangkang, ahli parlimen pembangkang tak dijemput. Yang dijemput untuk masuk mesyuarat ni siapa? Lagi sekali, penyelaras. Lagi sekali penyelaras ni siapa? Tak tahu. Gaji mereka berapa? Tak tahu. Semua kita tak tahu sebab mereka ni bukanlah mereka yang dilantik oleh rakyat. Tapi mereka yang dilantik berdasarkan warna politik, berdasarkan parti politik. Ini masalah yang ada. Sebab tulah kita kena tekan dan kita kena pressure kerajaan untuk laksanakan Constituency Development Funding Act ataupun uh, akta dana pembangunan kawasan parlimen contoh kan. Sebab apa? Sebab tak kiralah kerajaan bertukar berapa puluh kali pun dana-dana yang disalurkan ke kawasan-kawasan adalah sama rata, adil, boleh diaudit, semua ni rakyat boleh tengok dengan transparent. Kan? Jadi tak ada lagi bantuan-bantuan ataupun kerja-kerja uh, uh, yang dibuat di kawasan hanya berdasarkan warna politik sebab dengan sistem yang sedia ada ni adalah sistem yang sangat kuno yang kerajaan ni dulu dia janji dia nak hapuskan sistem ni dia nak bagi sama rata dia nak buat tata kelola dan baik dan benda tu tak berlaku jadi selepas ni carilah kawasan-kawasan anda kalau anda duduk di kawasan parlimen ataupun dun pembangkang carilah siapa penyelaras-penyelaras ni dan make sure dana tadi tu yang dapat kepada mereka ni disalurkan dengan betul dan mereka tak boleh buat sesuka hati sebab itu adalah duit rakyat, itu adalah duit anda semua.